Okay, assalamualaikum guys. Pagi ni kita pergi ke bilik kampung Iran lah. Jadi kita sungai Tuai ya. Jadi kita main bilik lah pagi ni. Pakcik Anai guys. Okay. Ini tuan punya bot-bot sini lah. Nanti kalau nak sewa saya boleh letak kat situ lah. Okay guys. Assalamualaikum. Guys. Pancing udang je. Guys, inilah okay guys, okay guys, uish, hilang guys. Hilang guys. Guys, wah, duri guys. Saya lepas kemana. Tu dia macam bulat sadu guys. Allah
Alhamdulillah guys. Tu guys, penutup petang ni guys. Rezeki petang ni guys, hari ni. Minggu depan off dulu sebab kita menyambut Raya Haji. Salam semua guys, selamat menyambut Hari Raya Haji. Salam PKPD. Ini rezeki kita petang ni. Ini dikatakan inilah ikan terusan. Dia punya limpa mahal guys. Tadi tali pancing 6 pound saja boleh naik guys. Rezeki guys. Inilah ikan bulu. Sudah ada 4 ekor sado guys. Alhamdulillah. Balik dulu guys. Terima kasih. Kita balik jam 5.45 guys. Ada 3 batu lagi guys. Okay guys.